Bagaimana kesopanan Malaysia mengubah ego seorang wanita elit China? Negara yang tidak berani berhadapan dengan realiti tidak akan mempunyai masa depan yang cerah. Lin Jia memandang ke bawah jalan raya dari tingkap kaca pejabatnya di tingkat tinggi, meluahkan kata-kata itu dengan nada tegas. Dia adalah bintang harapan yang memimpin jabatan pemasaran di sebuah syarikat gergasi China. Wajahnya yang cantik penuh dengan keyakinan yang tidak tergoyahkan. Namun di sebalik itu, tersirat rasa pandang rendah terhadap Malaysia. Sentimen Linjia ini bukanlah sesuatu yang muncul tiba-tiba. Ia dipupuk selama bertahun-tahun daripada pandangan orang tua tentang geopolitik Asia Tenggara, pendidikan sejarah di sekolah, hinggalah laporan media tentang politik Malaysia yang kadang kala kelihatan tidak stabil. Bagi Linjia, Malaysia hanyalah sebuah negara jiran yang santai berlebihan, kurang cita-cita dan terlalu selesa dengan pencapaian lampau. Rasa patriotisme dan kebanggaan terhadap kemajuan pesat China menguatkan lagi egonya. Sebaliknya, Lin Jia amat berbangga dengan kebangkitan ekonomi China. Majalah ekonomi di atas mejanya memaparkan tajuk besar, keluaran dalam negara kasar, KDNK, China jauh meninggalkan pesaing Asia. Lihat, angka tidak pernah menipu, katanya dengan angkuh kepada pekerja bawahannya. Dunia kini dipimpin oleh China. Malaysia? Mereka hanya mampu melihat lampu belakang kereta kita sahaja. Kita ada kereta api berkelajuan tinggi, kecerdasan buatan, AI dan teknologi rangkaian 5G. Baginya, Malaysia ketinggalan dalam semua aspek. Dengan aplikasi seperti TikTok yang menguasai dunia dan filem seperti The Wandering Earth yang mendapat pengiktirafan antarabangsa, budaya Cina kini menjadi tumpuan dunia. Berbanding dengan itu, budaya Malaysia baginya hanya popular dalam kalangan kecil atau sekadar dikenali dengan makanan jalanan. Bagaimana Malaysia boleh menandingi Cina? Simpul Linjia Walaupun dia mempunyai pandangan sedemikian, dia terpaksa bekerjasama dengan rakan sekerjanya, Jing Wen, seorang wanita warga Malaysia, untuk satu projek usaha sama di Thailand. Jing Wen mencadangkan, apa kata kita pergi ke Bangkok untuk memahami budaya rakan kongsi kita? Melancung dengan orang Malaysia? Tentu membosankan, fikir Lin Jia. Orang Malaysia baginya terlalu perlahan dan kurang agresif. Namun, demi kejayaan projek yang akan mempengaruhi kejayaannya, dia bersetuju. Jing Wen adalah tipikal rakyat Malaysia yang lemah lembut, sopan dan tidak suka memaksakan pendapat. Di mata Lin Jia, sikap Jing Wen yang tenang itu adalah tanda kelemahan dan kurang berwawasan. Dia nampak macam tak boleh diharap, jadi aku kena rancang semuanya, teka Lin Jia persiapan ke Thailand pun bermula. Lin Jia menguasai sepenuhnya perancangan perjalanan itu. Di pantri pejabat, Jing Wen dengan berhati-hati memusingkan skrin tabletnya ke arah Lin Jia. Kak Lin, mahukah kita singgah di sebuah kafe gaya kopitiam moden di Bangkok? Saya dengar ia direka oleh arkitek terkenal Thailand yang jatuh cinta dengan budaya kopi dan makanan Malaysia. Tempatnya sangat tenang dan selesa. cadang Jingwen dengan wajah penuh harapan. Namun, Lin Jia hanya menjeling sekilas dan menghirup kopinya tanpa minat. Kopi tiam. Bunyinya membosankan. Lagipun, kenapa dah sampai ke Thailand kita nak cari benda yang meniru gaya Malaysia? Seolah-olah nak menunjuk-nunjuk soft power Malaysia yang tak seberapa tu menjengkelkan balas Lin Jia dengan dingin. Wajah Jing Wen berubah sedikit suram, namun dia tidak berputus asa. Kalau begitu, bagaimana dengan makan malam di restoran Fusion Nyonya? Restoran ini dapat bintang Michelin, tahu. Gabungan bahan Thailand dan teknik masakan peranakan Malaysia sangat popular di sana. Lin Jia mengeluh panjang, sengaja memutung kata-kata Jing Wen. Kita ke sana bukan untuk mencari bayang-bayang masa lalu, Jingwen. Kita nak rasai budaya Thailand masa kini. Kita mesti pergi ke Rooftop Bar atau Pasar Malam Modern. Biar saya yang uruskan jadual. Awak ikut saja. Jingwen hanya mampu menutup tabletnya dan mengangguk perlahan. Hujung minggu itu, Lin Jia pulang ke kampung halamannya dan memberitahu keluarganya tentang rancangan tersebut. Pergi berdua dengan orang Malaysia? Okey, okay. ibunya mengerutkan dahi. Orang Malaysia ni bahasanya campur-campur. Sekejap Inggeris, sekejap Melayu, sekejap Cina. Susah nak tahu apa yang mereka fikirkan sebenarnya. Itu adalah prasangka yang sering didengar. Rakan-rakannya juga memberi reaksi serupa. Melancung dengan orang Malaysia ke Bangkok? Kelakalah. Orang Thailand sekarang gila dengan drama sejarah Cina kita. Tahu? Kalau jalan dengan orang Malaysia, nanti kau nampak kampung pula gelak kawannya. Sudah tentu aku tahu. Di Asia Tenggara, kitalah nombor satu sekarang Balas Lin Jia sambil menunjukkan laporan di telefon pintarnya tentang pengaruh budaya China yang mendominasi rantau itu. Tiba-tiba, dia menerima mesej daripada rakan lamanya di Thailand, Anne. Dengar cerita kau nak datang Bangkok? Mari jumpa. Ajaklah kawan Malaysia kau, Jingwen, sekali. Aku teringin nak berborak dengan orang Malaysia. Lin Jia terkejut. Kenapa dia berminat dengan Jing Wen? Sebab dia orang Malaysia? Walaupun bingung, dia menepis perasaan itu dan fokus pada perjalanan. Setibanya di lapangan terbang Sudana Bumi, Bangkok, suasana eksotik menyambut mereka. Namun, selepas perjalanan panjang, Lin Jia merasa letih dan rimas dengan kesesakan di tempat menunggu teksi. Dia berkata dengan kasar dalam bahasa Inggeris yang keras kepada petugas, Hotel Peninsula. Cepat sikit. Petugas itu berwajah masam dan menunjuk ke arah sebuah teksi lama dengan acu tak acu. HMPH, biasalah negara membangun, rungut Linjia. Ketika dia hendak menarik bagasinya, Jingwen tiba-tiba melangkah ke hadapan. Jingwen memandang mata petugas itu dan tersenyum manis, satu senyuman ikhlas yang sering dilihat pada wajah rakyat Malaysia. Dia mengeluarkan buku nota kecilnya, menarik nafas dan menyapa dalam bahasa Tai yang fasih dan lembut, Sawastika, Hokhunka, Hilu, terima kasih. Dia mengucapkan terima kasih terlebih dahulu sebelum meminta pertolongan. Kemudian dengan kedua-dua tangan menghulurkan kertas alamat hotel, satu gesto sopan santun yang lazim di Malaysia, dia berkata, "Boleh tolong kami ke Hotel Peninsular?" Dia mengakhiri dengan Y, tunduk hormat dengan tangan dirapatkan. Wajah petugas yang tadi masam serta-merta berubah ceria. "Oh, kamu dari Malaysia ke?" tanyanya dengan ramah dalam bahasa Inggeris. "Selamat datang." teksi yang sana tu lebih baru dan selesa. Sila, sila. Petugas itu memanggil teksi yang lebih besar dan bersih, malah membantu mengangkat bagasi berat mereka. Dia membukakan pintu untuk Jing Wen sambil tersenyum lebar. Kenapa layanan dia pada aku dan Jing Wen berbeza? Rasa marah dan malu mula membara dalam dada Lin Jia. Dia cuba merasionalkan keadaan. Ini bukan sebab jingwen sopan. Ini mesti sebab orang Thailand ingat Malaysia negara jiran yang baik atau ada hubungan sejarah. Mereka tak sedar China lagi hebat. Lin Jia memandang bangunan pencakar langit Bangkok dari tingkap teksi. Cuba memujuk hatinya. Orang China lebih hebat daripada orang Malaysia. Itu fakta. Selepas mendaftar masuk, mereka ke pasar hujung Minggu Catucak. Di tengah kesibukan membeli belah, Jingwen meminta diri ke tandas. Lin Jia bersendirian cuba menahan teksi untuk pulang. Sebuah teksi berhenti. Pemandu itu, seorang lelaki pertengahan umur, bertanya, kamu dari negara mana? China jawab Lin Jia dengan bangga. Setamata, senyuman pemandu itu hilang. Dia memandang Lin Jia dengan pandangan menjengkelkan, menggilingkan kepala dan memecut pergi tanpa berkata apa-apa. Lin Jia terpinga-pinga. Teksi kedua berhenti. Pemandu muda yang mendengar muzik kuat bertanya soalan sama. Bila tahu dia dari China, dia mengibaskan tangan seolah-olah menghalau lalat. Tak nak, tak nak. Lin Jia menggigil menahan marah. Sudahlah teksi tak mahu ambil. Tiba-tiba hujan turun dengan lebat sebaik sahaja Jingwen kembali. Basah kuyup dan kepenatan, mereka akhirnya sampai ke hotel. Melihat Linjia yang murung, Jingwen memujuk, "Kak Lin, jom kita pergi spa hotel untuk tenangkan fikiran." "Saya belanja." Mereka ke spa mewah hotel itu. Seorang wanita berpakaian tradisional Thai menyambut mereka. Kami tiada tempahan. Boleh masuk untuk dua orang? Tanya Linjia. Resepsionis itu menyemak buku tempahan, lalu memandang Linjia atas bawah. Maaf, hari ini penuh, katanya dengan nada dingin yang dibuat-buat. Tiba-tiba, seorang wanita berpakaian elegan masuk. Dari lukhatnya ketika bercakap di telefon, Jelas dia seorang wanita korporat Malaysia. Dia bertanya dalam bahasa Inggeris dengan lingkup Malaysia yang lembut. Maaf, saya tak buat booking. Tapi ada kekosongan tak? Wajah resepsionis itu terus bersinar. Oh, puan dari Malaysia? Sudah tentu. Untuk tetamu istimewa jiran kami, sentiasa ada ruang. Sila ikut saya. Lin Jia terpaku. Ini bukan kebetulan. Ini diskriminasi terang-terangan. Apa maksud semua ini? Jerit hatinya. Dia hampir meletup, tetapi Jingwen dengan pantas memegang lengannya dan menariknya keluar dari situ sebelum kekecohan berlaku. Malam terakhir, Lin Jia berbaring di katil, enggan keluar. "Kita pesan room sedih sajalah," katanya lemah. Namun, Jing Wen bertegas. Kak Lin, ada satu kedai ni saya teringin sangat nak pergi. Jomlah, sekurang-kurangnya untuk kenangan terakhir. Jing Wen membawanya ke sebuah restoran tempatan kecil yang sesak dan tidak begitu bersih. Tunggu sini ya, kata Jing Wen. Tanpa menghiraukan kerisauan Lin Jia, Jing Wen masuk dan berbincang dengan pemilik kedai yang kelihatan garang. Lin Jia melihat Jing Wen menggunakan segala kemahiran diplomasinya, senyuman, tunduk hormat dan bahasa tubuh yang merendah diri. Akhirnya, pemilik kedai itu mengeluh dan tersenyum, menunjuan meja kosong di sudut. Makanan yang sampai, tom yam dan sate ayam yang dipanggang dengan arang sangat lazat. Sedapnya terpacul dari mulut Lin Jia. Suasana menjadi sedikit tenang. Namun, Biryan dipesan Linjia tidak kunjung tiba. 10 minit, 20 minit berlalu. Meja sebelah yang baru sampai sudah dapat minuman mereka. Jelas mereka diabaikan. Kesabaran Linjia putus. Dia teringat segala penghinaan dari pemandu teksi dan staf spa. Hei! Pelayan! Linjia bangun dan menepuk meja ceritanya mematikan suasana Rio di kedai itu. Dia menuding jari ke arah pelayan wanita. Kami dah pesan B30 minit lepas. Kamu sengaja kan? Jangan ingat orang Cina boleh dibuli. Pelayan itu ketakutan. Semua mata tertumpu pada mereka. Tiba-tiba, Jingwen memegang bahu Lin Jia. Kak, sudahlah. Jing Wen kemudian berpaling kepada pelayan yang ketakutan dan pemilik kedai. Dia merapatkan kedua tangannya di dada, membungkuk rendah dan berkata dalam bahasa Inggeris yang jelas dan penuh penyesalan, saya minta maaf bagi pihak kawan saya. Dia sangat tertekan hari ini. Maafkan kami kerana mengganggu suasana kedai anda. Kenapa kau minta maaf? Kedai ni yang salah. Jared Lingia. Namun, pemilik kedai itu keluar dari dapur, wajahnya serius dan menunjuk ke arah pintu. Keluar. Di bilik hotel, Lingia terduduk di sofa, masih marah dan bingung. Jing Wen duduk di sebelahnya dan membuka tabletnya. Boleh saya cakap sikit, Kak? Jing Wen menunjukkan satu artikel kaji selidik global. Lihat ni. Ini laporan tentang pelancong paling disukai di dunia. Jepun nombor satu. Tapi lihat siapa di antara yang teratas di Asia Tenggara? Rakyat Malaysia. Orang Malaysia dipuji kerana sikap budi bahasa, kemampuan berbahasa Inggeris yang baik dan sifat menghormati budaya tempatan. Kami diajar untuk merendah diri, tidak menunjuk-nunjuk dan pandai membawa diri di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Jing Wen kemudian menunjuan artikel dari Bangkok Post. Tajuknya menyakitkan hati, pelancong Cina dan masalah sosial. Artikel itu menyenaraikan insiden memalukan menconteng tapak warisan, memarahi pelayan dan bersikap angkuh. Kak Lin, pemandu teksi dan staf spa tubuhkan bukan benci Kak Lin secara peribadi tapi mereka trauma dengan segelintir pelancong negara Katlin yang bersikap kasar. Mereka cuma cuba melindungi diri. Jing Wen menyambung dengan lembut, Thailand adalah negara Buddha yang mementingkan keharmonian. Meninggikan suara di tempat awam dianggap perbuatan yang sangat memalukan dan tidak bertamadun. Saya minta maaf di kedai tadi bukan untuk menyalahkan Kak Lin, tapi untuk menyelamatkan maruah kita. Benteng Ego Lin Jiaruntu. Dia teringat buku nota Jingwen. Dia teringat betapa dia memandang rendah Jingwen yang dianggap lembik dan kampung. Rupa-rupanya sikap sopan santun dan hormat skim senjata paling ampuh Jingwen. Semua kebanggaan Lin Jia tentang KDNK, teknologi AI dan kuasa besar China terasa kosong. Apa gunanya negara kaya jika rakyatnya tidak dihormati sebagai manusia? Air mata Lin Jia mengalir. Aku salah selama ni, kan? Bisiknya. Jing Wen hanya mengusap belakangnya perlahan. Sekembalinya ke pejabat, Lin Jia berubah sepenuhnya. Dia tidak lagi memutung cakap pekerjanya. Dia mendengar dengan teliti. Jika ada kesilapan, dia tidak lagi memaki hamun. Sebaliknya bertanya punca masalah dengan tenang. Rakan-rakan sepejabat berbisik. Pengurus Lin sekarang dah jadi lembut macam orang Malaysia. Ya? Lin Jia terdengar kata-kata itu. Jika dulu dia akan marah, kini dia hanya tersenyum nipis. Dalam hatinya dia berbisik, "Tidak. Aku bukan nak jadi orang Malaysia." Aku cuma mahu menjadi orang Cina yang benar-benar dihormati dan disegani oleh dunia, bukan kerana wang, tapi kerana budi pekerti. Nilai sebuah negara bukan hanya pada angka ekonomi, tetapi pada adab rakyatnya. Itu adalah pelajaran berharga yang dipelajarinya dari seorang rakan Malaysia. Di